Lema panggil memang kena. Itu kena. Aduh. Macam Indra orang panggil In. Badrul Bad. Ha. Ni Syafizan dengan Azamuddin. Pelam dengan Elek. Macam tak kena. Memang tak kena. But Elek tu main kat mana tu? Macam mana boleh jadi Elek? Bukannya orang putih pun tu. Eh, Pelang, aku lahir kat London. Kau tahu tak? Makan sikit lah. Mau speaking sikit lah. Aku umur 4 tahun ke 5 tahun aku balik Malaysia. Muka tak macam kunjung kat London pun. Masa tu minyak hitam tertumpah. Terima kasih ya. Makanlah mu. Eh, mu kat mana ni, In? Oi, nak tanya agak buat surat tu jadi kena tu. Sebab duk lintas, duk lintas tu. Ha. Anak pergi Brunei ya? Pergi Brunei? Ha. Buat apa? Belum bola. Handphone tu boleh jauh sikit kot belum. Mana? Tu dengar bising. Oh, no. Dengar bising. Ramai ingat peminat hang. Dah Plum dah pakai Polydent ke belum ni? Wajar. Lagi duk ralik-ralik lagi Plum. Ni 2.4K ni Plum. Nah, aku nak pergi naik lagi je tu. Dah tu confirm dah tu. Bang, aku confirm kan? Confirm dek. Kau confirm. Hang percaya. Hang percaya lah nak confirm tu. Elek. Confirm. Ha? Kau tak on? On lah, aku ni YB, Brunei punya. Eh, dek. Mulim tak ajak Mulim. Baru ajak. Ha, tu lah. Mulim tak payahlah. Dia bukan glamour pun. Pelam jom lah Pelam. Bos. Brunei, aku tak boleh pi. Brunei jom. Aku jom. Tak boleh pi. Aku tak boleh. Oh, Pelam tak boleh dek. Siapa ajak pergi? LSDN tu cari ku Helenin tau tak? Ya, macam dia nyanyi ha. Nah. Dia nyanyi ke apa? Banyak sangat. Oh, Pelam tak boleh eh? Tak boleh. Nak pergi Danok pun tak boleh tambah Brunei. Bayar sikit Pelam. Hmm? Dia pun minta setengah. Tapi boleh je. Dekat Nabi tu buat surat je. Ha, boleh lah. Hati kan? Han cakap apa YB aja. Cuma YB pun surat sign saja ya. Tapi dek, Pelam tak boleh masuk kat dek. What? Tak boleh. Kenapa? Custom tengok pun dah lain macam dah. Banyak sangat lekat dekat badan. Banyak. Tak ada dah, tak ada dah, tak ada dah. Kalau tidak badan tak edit macam ni, ala ni. Ambil lang dulu balik. Dalam mulut dia lekat, dia kena tangan dulu nak masuk. Dalam mulut Polydent. Tu Pelam, Nazmi 55 cakap, jangan gelak kuat sangat, nanti tercabut. Tak cabut, pakai Polydent takkan cabut. Ni, Pelam cembai gigi dia banyak. Hilang dia ada spare ke. Ha, hilang sebab bat lah. Hilang tu sebab bat lah gigi kuat lain tu. Pelam legend is defend padu. Biji-biji tu. Duduk lebih panggil lah. RM2 tau boleh bawa rumah lasuk. Pelam Syafizan ni anak kesayangan Lan Cheng Ho tau. Apa lagi? Lan Chow. Ayat jenak bak? Ayat jenak kat Bahang bak? Ahur kata apa? Lam. Semua statement berani mati malam ni. Ha. Dah berani mati dah tak ada apa dah berani mati ya. In sorang ya. Apa hal pula? Saya okey je. Saya dari dulu berani mati. Betul, kita tahu. Kita tahu kita dua macam mana, kita tahu eh.
kau dia kau kau. Ajay. Oi. Tak apa. Dia sibuk pada YB tu. Oi, sibuk bos dia. Ada BAYB. Tu bini call lah tu, so balik. Siapa nama apa ni? Merepek hang ni. Tu repon cakap bini call ke? Tak ada, bini tak call. Bini aku lagi tak balik, tak apa dia tahu, janji bagi duit lah. Steady. Boh, bila nak main ni, boh? Mana ada cuti? Tengok tu gambar. Apa cari, Ono? Tapi tak tengok pandang lain tu. Haa, sebab tu lah kata. Tak boleh tengok mata, bahaya. Dia time tu game dekat Pahang tau, bos. Kustan dah susun dah, line up. Okay, striker siapa, defend kanan siapa, midfield siapa, keeper siapa kan. Dekat defend kiri tu, Kustan cakap, okay, defend kiri ni my favourite player. Kami terkejut siapa dia kan. Okay, tetap debung. Syafizan Hashim, kami terkejut tu. Macam mana boleh jadi favourite player Kustan? Nah, okay, favourite player tu kena 5 biji. 5-0 kami kena. Tu netang tu tu netang tu tu. Netang elek tu. Kenapa? Kenapa lagi? Alah, kau nak gaduh dengan aku. Kau kerja main tu nak gaduh ke? Mai laju sangat tak sampai tak bagi rehat langsung. Lek, kau dekat tempat sejuk ke, Lek? Sejuk. Apa sini tak sejuk pun? Dah aku kau overseas kan ni. Oh. Okay. Berapa darjah Celsius? Sini dalam negatif. Jai. Jai buat apa tu cari gambar ke? Lama okey gambar tu. Weh, pelang. Haa? Terus naik view tu. View pelang kau naik dah ni. Pelang. Kau ada nama lagi pelang. Dekat kedah tu. Orang kalau kau pergi mana rapat. Rapat nak buat apa? Nak terajang aku. Ini silap camak tak ada je. Kalau camak ni ada ni dia bagi dah kat pelam ni. Pelam. Tahu lah betul ni. Orang kandang sebab YB. Sebab mu pakai lag aku pakai. Masuk pelam. Masuk. Orang kandang YB macam tu. Inglock lah tu. Masuk lah pelam. Pelam hang umur berapa sekarang? 42 lah. Siapa hang tua kan? Tindak kan bila berhenti je cerita. 42 pelam. Dia ada cerita tau. Ada cerita dulu tau bos. 43. Oh, 43. Impak tiga. Pernah 42. Ya, dok mo. Yalah, In memanglah tak nampak kata tua ni. Rambut dia bukan ada pun. Aku tengok macam umur 50 dah. Tak lambat hang. Hang tak lambat lah. Aku baru 35. Tak kena dengan umur tu. 42. Betul tak kena umur. Memang tak kena. Bomber tak kena. Pakai sungkuk nampak umur 28 tahun. Tak belum. Dah macam usuk senturian dah belum. Pelak. Banyak kata dia panggil usuk. Ni saya nak cerita ni apa tu adik masa lawan JDT dulu masa tu awak main JDT 2 kot. Apa lagi? Time tu Kedah lawan JDT 2 ah. Time tu pelan main defend kiri jaga awak lah. Ya. Dia cakap, leh Zakuan ni tutup belah kiri dia je. Dia kata macam tu. Lepas tu kan, tengok adik skor. Lepas tu saya pihak pelan. Tadi yang kata tutup belah kiri dia, awak dah boleh skor. Mana aku nak tahu dia pergi belah kanan. Hang pandai ya buat cerita. Betul. Ya, game main kat pasir gudang kan? Langkat dekat pasir gudang dik.
Confident time, tu yang syok tu. Time tu kau Liga Perdana kan? Kedah Liga Perdana kan time tu kan? Liga Perdana time tu. 2015. Ni dia yang tak boleh sepak kiri ni elek seorang ya. Elek bila pun tak sepak kiri tu. Aku boleh tepuk dengan Pelang. Confident dia tinggi. Pelang confident tinggi bos. Tinggi. Tapi kalau dia, kalau team tu nak gaduh, Pelang nombor satu pergi. Dia dua lek. Team gaduh, dia depan. Kalau orang skor pun, dia defend kiri tu. Contoh striker skor, dia sampai dulu. Fit kan? Fit. Dah lah muka macam ni nak yang mari je. Celakoin. Macam pelak. Weh, tu cerita kita dua je tau. No, masalah dia kalau dia bergaduh oh, muka dia oh. Tu kita dua je in, jangan buka. Kalau buat gaduh ni dik, dia pun tiga tera lah. Malawan lah. Geng-geng kat merah semua ni. Aduh, apa. Dia hilang pergi mana ni? Dia makan sok. Aku nak balik ni, Bak Anenal ni. Eh? Aku nak balik lah. Balik dah. Angkat mana tu? Ni dekat Jitra. Oh, Jitra. Dekat port lah. Port mana? Nutuk ilmu lah. Ada Jizat. Ni. Dekat tangga hang tu ada tu. Aku tahu lah. Kenal kat hang. Port mana? Port pergi cek hantu lagi lah. Ha? Port cek hantu lah. Tak, ni port lepak minum. Hantu kena ikat dah. Hantu kena ikat pulang besar tak boleh cari. Setan dah. Tapi pulang dulu hang pernah cari hantu kan? Dah hak cari pun hantu. Ya, balik yang nyok ke bawah ke empat lah. Awal lagi. Aku nak balik. Balik jauh, balik lu start. Tadi kata tak balik pun tak apa. Dah ni semua nak balik, aku kena balik lah. Kedai ni pun nak tutup lah tu. Ni tahu siapa ni? Siapa punya account ni? Pit Bidin. Korang? Kawan aku toke buat baju. Oh, lepak untuk kita toke sekarang ni pula. Oh, standard PAYB lah. Uish. Nak kena cari duit pergi kat YB kan? Betul tak, Lek? Kena cawak. Ha? Mana lagi Sukma ni? Kena kecam. Confirm Sukma nanti meletup. YB bagi bonus. Satu game 1000. YB apa dekat ni? Buat jadi apa? Ketua contingent ke? Manager. Wah, manager eh? Tapi dalam sampo tu berapa? RM50. Okay, no. Lah budak-budak oh. Budak-budak tak boleh beli banyak. Banyak. Padahal umur baru 21 bagi pegang 50 dah lah. Beli pun tak buat makan no. Depa buat makan no. Kalau macam tu mampu ya pelah. Manager macam tu. Mu. Pegang je lebih. Tak apa. Manager bagi. Ayo. Ha. Bak tak apalah aku jemput dia. Nak makan. Yang dia pergi makan dengan player. Bawa pergi ke Hotel Iman. Dia nak pergi teman kami pergi makan ikan bakar. Bawa padang dengan dia. Tak makan ke Hotel Iman tu. Oh, player. Makan ikan bakar. Player yang makan Hotel Iman. Jai. Satu je Jai. Favorite makanan dia Jai. Oh, ni. Sate. Sate dia mana boleh makan? Sate tercabut kan? Tapi lah ni Polident kan?
Piam boleh makan je, jari lepas tu dan bubur gam bawah tak cabut je. Dulu gigi tak je, capa ha je. Aje gam ah, mana boleh cabut je. Lah ni pakai polis je. Lah, keluar sekali belum. Tunjuk dia bawah belum. Bawa keluar lah. Pakai poliden tak boleh bawa keluar. Eh, tarik je, honggah je. Oh, honggah sekali. Bukan senang ni, ayah nak tengok ni. Lama, mereka ni mesti rindu ni. Lama tak kena balik eh. Lama tak kena balik, yang balik kali. Elek tak pernah kena. Haa, ah, tunjuk sikit pula macam mana. Dah malu-malu pula pula. Malu. Cabut je lah. Aduh. Tak boleh cabut. Boleh hang unggah ya. Lagi bogam leh. Jangan jangan pelan, jangan jangan jangan. View pula elok dah ni pelan. View elok dah. Jangan jangan. Pelan tak ada orang tahu. Kita kat sini je tahu. Ha betul eh? Tu ha. Yang 2.6K ni menentang apa ni? Eh dia orang bukan nampak. Lah. Kita orang je tahu pun. Ni kita sama-sama kita ya. Walaupun aku tak nak TikTok, aku bukan bodoh nah. Haa, aku tak bojok ya. Sampai nak tipu aku pula. Haa. Orang pun jadi sak. Kau cakap dia orang datang pula. Weh, dia pun tutup kedai dah weh. Tutup lah ni. Belam dulu bukan nak gaduh dengan Elek ke Belam? Oh, tak payah Elek. Elek gaduh manja orang tak tengok tu. Weh, tapi paling dahsyat dah gaduh dengan siapa orang tau. Dunia Ista. Dia pukul. Ah, oh ya. Mampus dengan apa eh. Dia bagi. Ah. Bet dia tumbuk belang tu. Tak asal pun. Itu pukul manja tu. Dia bagi. Ambil saya penyayang aku lah. Ah. Mampus kalau ganjak. Tadi sunyi aja hilang. Dah, tapi betul pula. Lani tengok. Indra tu orang je boleh main lagi. Adik pun tak mau dah. Terima surat dah. Awak makan apa Indra? Cuba bagi tahu sikit. So, macam YB katalah. Hantar suara je. Hantar suara pun tak suara lah. Aduh. Tu tak hantar Zora tak skora kalau tak hantar Zora. Tapi kemarin dah tak boleh liga ke. Tak lah. Siapa cuma kemarin ni tutup kanan dia je. Lala tepi kiri habis. Oi masa tu kemarin meletup. Tak ajak apa cuma ni kita tutup kanan dia je. Dia mati lala kena biji. Dah. Dia yang teruk aja jaga Elek yang teruk. Oh. Ayuh come on ha. Time apa Satya Elek ada? Mana? National? Ha. Elek tak pi in ada. Ya, yeah, in ada. Baik ada tak? Tak ada. Satya time Satya tak ada? Tak ada. Oh, Tom Satya saha. Kacau. Ni, nak tanya tahu siapa yang pi national team tu? Yang posok dia nak tanggung kau mana tu? Ah, itu dekat Australia. Tanya in. Australia ke Slovakia? Australia tu. Yang Slovakia tu? Ah, itu sama juga. Yang dia kata kat HO, tak apa, tak posok, tak apa. Dosa dia tanggung. Pala hotak. Tapi nah, kau pun biasa jahanam. Ayah macam bosan je ayah. Pelam sahur dia bangun. Breakfast dia bangun. Lunch dia bangun. Simpan. Tu buah-buah di sana tu simpan. Time Slovakia tu. Oh Pelam pergi kan lah. Pisa air lepas tu balik kan. Apa AFC. Ah. Oh kena Kedah. Buat Kedah dengan Perak tu. Oh in ada tu. In ada tak? Ya in ada. Ada. Yelah tadi cukup in angah kan. Hai ya, oh. Ya adik ingat boxer apa? Apa tu boxer ha? King Love.
Sat sepit. Tak nak cerita semua esok tak nak cerita ni. Tak mungkin tu ya. Okey kita ada logo ada ni. Tak mau lah sat. Oi. Wei. Bak tu bak jaju mocon tu. Oi, tak bodoh. Tak boleh sebut pula. Tak boleh. Ni ada cakap dah ni. Tak boleh sebut. Bodoh. No. Nak belajar. Bukan pun. Bukan nak buat live, yang pun nak buat live. Kan lu. Kan lu nak buat live, lagi kena ambil lagi. Ni bukan. Buat jaringan. Ni bukan dalam video call ni. Ni bukan video call ni. Woi. Aku dah agak. Cik aku nak no. Lah, jagi nana orang kena tangkap jagi YB-YB masuk dalam. Sebab ada YB tu kita berani. Jangan YB pun kau boleh masuk ke dalam ke. Jadi. Kau dah larut dah ni, kau dah larut dah. Jadi. Dah aku nak beli lah. Larut embah. Elok kau balik tu. Aku balik dulu, aku balik dulu. Ya show. Sekali dah pelam. Oh, jadi ha. 3:45 berhenti ha. Tak mau. Tak siapa yang mau biar lagi hanya masuk esok muda lagi tu pun nak harap pula ni. Weh belah. Okey Jai. Sekarang ni bahan tak ada dah. Siapa lagi? Tua tu. Surat. Surat. Ayah, mau boleh makan gitu ke ayah? Keluar dah. Puh, pandai. Seorang lari. Ni tak boleh masuk parlimen, tak pandai jawab. Ayah, aku memang tak boleh pegangkan ni dari dulu lah. Apa dia? Memang situ je. Oh, boleh dah. Kau dah panjang lah. Bak, oh. Tu lah. Bau ni gear mengguruk. Ya, kan? Bau ni gear mengguruk lah. Mengguruk apa? Ibu jari mau tu. Ya. Ha, tidak muka boleh makan gitu. Tak sampai. Pendek. Cuba buat gitu je. Buatlah sekali tengok. Panjang nak pergi. Dah belah aku ambil tu pada kali ni. Lek, belum puasa meninggal lek? Ada. Aduh. Sejuknya. Tengok sat. Meninggal kan lah. Dah. Selo bulan puasa. Dekat bazar dah. Kedai. Oh kedai. Eh kedai bau kat mana ya? Situ ke? Kota situ ke? Oh. Kamu macam lebih harap kitchen gitu deh. Ha? Mungkin dah syak berharap harap kitchen ah. Dah asyik aku. Aku lebih better. Oh, azam dia aku. Bos ingat bos kan nombor JC 13 kan? 13 apa? Jadi weh orang tu kedai dah weh. Nanti satu lah JC kenang-kenangan. 13 Malaysia. 23. Wah 23. Aku nak ke? Mu pun kaluk lah. Weh nak pun mu nak. Abang ni tak minta pun. Aduh. Dah mana masa tahu mana 2 Jumaat lagi dah tak ada. Nak tu satu JC. Ni ayok. Ni bak. Kita minta tu. Yang dia. Sampai ke hari ni tak beri. Minta apa? Baju apa lagi? JC mu dulu. Minta sepasang yang pun. Aku dah bagi dah. Bahu mu. Masa kita duduk sabar bak. Oh kira nu. Fan ku nak. Bila? Bila. Milo kosong ais, kedai kat mana? Mangat. Wah. Eh jom weh, jadi dah weh, orang tutup kedai dah ni. Awal lagi. Mu buat lah, beri dia mau ni masuk pulak. Aku bawa ya lah. Kancung ke tu? Mana? Tu lah. Bukan, tu bukan dia. Kan? Bukan. Gantung mana pandai main TikTok?
Up kancung. Tu bukan kancung. Sampai terlalu segaya live ni. Lek, sambal tak buat lah. Dah, minggu ni siap lah. Oh. Sampai dah? Di rumah mbak? Nanti aku mesej lah. Di ada sampai di rumah dah? Oh, belah dah. Belah tu. Tunggu dia punya mesej tak sampai-sampai. Eh, nanti aku sampai lah, aku beritahu lah. Sabar. Tengok aja nanti. Aku minta alamat, korang bagi je alamat. Aku hantar lah dah. Ayuh, ha. Sambal Cik Lok tu nak dah? Ha? Cik Lok, sambal. Lepas air lah. Tak beritahu. Ada. Lepas air. Windows. Bukan air kopi tu je. Itu dah up dah. Amirul Hadi, bukan dia. Tu bukan kancung. Halim kerap dok mai kedai YB. Halim, siapa Halim? Halim kerap dok mai kedai. Halim? Halim api? Apa balong ni, balong? Oh, Halim. Haa, tengok dia orang cakap. Elit time bola. Nampak garang. Rupanya baik. Kau ni memang aku baik. Ya lah, ya. Ya. Baik ni. YB, kau bila free YB? Nak pergi mana? Aku nak pergi Kedah lah. Mari lah dulu. Anak aku pergi Kedah. Dia makan lapar weh. Bos duduk seorang kat rumah. Ha? Bos ni nah. Duduk rasa. Oh, semua jahat. Oh, dah tutup dah. Lapar ni baru je pak makan lapar pula. Main badminton YB. Oh, Malaysia vs Nepal tadi. 5-1 eh. Betul. Ah, yo, bayo ada je kod SP tu. Tu depa dekat menang 5-1. 5-1 menang. Nepal ni bukan tim main bola Nepal ni. Nepal. Mau ni kontrak. Punya kontrak boleh eh. Aduh. Oh, main part half. Oh, boleh buat main part half macam tu eh? Main part half lah. Dia ingat lawan dengan Sungai Soi ke? Main kuantan FA ke main part half? Dah macam Liga Sosial lo main part half. Ah, main Liga Ter, Padan Ter. Kita main apa? Part half lah. Part half lah. Liga half. Apa benda? Tak tahu lah. Ingat main Liga Kampung, Lipa je. Main pempah half. Dah, mau marah sangat kenapa lek? Dah, international pak. International, okay, parlimen do. Okay. Ada beza. Kalau do boleh main pempah half. Parlimen tak boleh main pempah half. Okay, lepas tu? Dia kena fikir logik lah. Kau ingat Liga Kampung ke? Itu pun dah nampak dah. Macam mana pengurusan dia orang. Haa, dia tu kata, bak aku tak ada apa-apa, kau nak bank, aku bank lah. Bak jangan masuk campur, ini aku je. Lepas tu kalau boleh main apa hal? Doha sudah. Set screen dulu. Bahar tak ada outside. Oh, Bahar tak ada outside pula. Kau ingat tiga hangat. Betul tak tu? Tak ada. Dia nak komen di pun. Takkan tak ada outside. Mampu. Betul lah ya. Dia kena beli marah lah. Lek, nyamu duk main fikir selalu tu. Ha? Nyamu duk main fikir tu. Buat apa lah dapat? Saya tak tahu.
Kau pergi mana? Balik lah. Kau ni tak ada bisnes. Kau ni main kedok. Tidur lewat-lewat. Bagaimana mana? Kau pun pergi mengenai udang aku kali. Dengan siapa yang nak pusing? Oh. Oh. Dia pun gila mengenai udang lah ni. Oh. Banyak dapat je? Banyak kau. Sama dengan import tu. Seorang dia pun gila lah. Kijang nak belah dia. Dia bawa lagi. Abang Indra aktif lagi ke main bola? Aktif lagi. Aktif lagi, belum bersara lagi. Macam Babi katalah main hantar suara je. Haa, main hantar suara je. Boleh pergi, awak boleh pergi bos. Awak sampai 47 kot boleh pergi. 47 bos, 55 pun berhenti. Aduh, mampu. Angkol CCTV. Ah, yang lama punya peti. Laju lah. Tak sempat nak baca. Elik buat tim mana Elik? Ha? Buat tim mana? Ke tim kosong YB. Cahaya bulan ya, saya duduk KL. Belam, baju Melayu tak ada orang offer lah Belam. Mana ada pelam dalam ni? Eh, pelam Melayu. Dia tanya pelam tu. Aduh. Ayo. Ha? Tak ada orang offer ayo. Baju baju Melayu. Belam bintang tak bagi awak ke? Ayo. Jeffrey Chu. Tapi aku boleh jadi model, geng. Tengok body aku. Boleh. Boleh dek. Boleh, boleh. Tapi tangan kena seduk poket. Kemai, ya. Ya, betul-betul. Tangan kena seduk poket. Kalau jari nampak, spoil lah. Tengok. Ah, steady, nah, steady. Model, oh, ada gaya, ada gaya, ada gaya, ya. Ah, kalau seluk poket, okey. Jangan buat keluar tangan ni. Hmm. Boleh gila. Boleh. Hmm. Ah, habis lah. Spoiler. Kalau aku jadi model. Aku body, tengok body, maintain. Betul. Boleh. Kita nak tangkap gambar. Ha. Steady ni lah, steady. Steady lah, boleh lah. Boleh, ya, boleh ya. Tapi jangan likut je lah. Eh, hey, rugi tu kalau mana-mana syarikat yang mengeluarkan baju Melayu tak panggil ayah. Ya, rugi, rugi. Kalau dia orang panggil aku, confirm 1 juta terjual lah habis. Baju tak habis 1 juta terjual. Tapi Alek, kalau bulan bintang, kena buka buah. Takut jari tu tak sampai. Jari. Tapi dia dah menguruk dah ni. Tani dah rajin pergi menguruk dah, panjang dah sikit. Boleh tu baju Melayu hari-hari, ku hajur dia kan. Ku hajur. Hari-hari baju. Dia pakai seluruh tangan Elek, betul. Baik boleh hantar bulan, kata aku hantar bulan. Boleh pergi jauh. Baju bulan kita. Tak ambil tapak expo ayah sana. Ha? Tak ambil tapak expo lah. Tak ambil boleh perlukan ni bawa Honda yang biasa-biasa dulu bawa naik. Oh, boleh leh. Boleh leh, boleh. Tu baju Melayu longan ngam leh. Ha?
Maiden punya baju Melayu okey lah.